Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah bertemu lagi kita tuan-tuan dan puan-puan. Saya Muhammad Aziz Al Aziman. Saya pengarah syarikat Mahmud Engineering Sdn Berhad. Saya pakar elektrik, saya pakar solar Malaysia. Hari ini saya nak ajar tuan-tuan dan puan-puan, saya nak share ilmu tentang macam mana cara pemasangan solar yang betul, efisien dan kita boleh mendapatkan output yang maksimum. Ini panel solar. Sekarang tengok angin, biru, tak ada awan. Jam pukul 3:30 petang. Okey. Saya akan sharekan beberapa bahagian tentang solar, bahagian penting. Pertama panel, saya akan sharekan kepada tuan-tuan dan puan-puan macam mana kita pasang panel yang betul supaya dapat generate power elektrik yang optimum. Kedua, inverter. Ketiga, bateri. Keempat, kabel. Kelima, map. Yeah, map macam mana kita nak tahu kawasan kita tu irradiannya kuat ke lemah, sesuai atau tidak kita install solar. Inilah solar yang saya pasang dekat office saya. Jom saya sharekan kepada anda. Sebentar tadi saya dah sharekan kepada tuan-tuan perempuan gambar map. Tuan-tuan boleh pastikan kawasan bangunan atau rumah tuan-tuan berada di bahagian mana. Color hijau, kuning, oren ataupun oren pekat. Ini adalah inverter. Inverter ni akan menukarkan DC ke AC. Nanti saya akan terangkan. Dan yang paling penting ialah bateri. Bateri yang bagus dan kiraan yang betul boleh membuatkan penjimatan kita lebih banyak dan lebih optimum. Saya akan sharekan kepada tuan-tuan dan puan. Pertama tentang panel. Panel solar. Okey, bila kita nak pasang solar, pertama kita kena tahu dulu kita punya kedudukan lokasi dalam map peta Malaysia tu dekat mana. Adakah hijau, kuning, oren atau oren pekat? Hijau mewakili irradian yang sangat lemah, biasanya kawasan yang banyak hujan ataupun awan yang sangat tebal. Keduanya kuning. Kuning masih lemah lagi, tidak begitu kuat, tapi lebih baik daripada map kawasan hijau. Oren adalah irradian yang lebih 50%, maksud dia lebih kuat daripada kuning dan sesuai untuk dapatkan irradian yang tinggi tetapi belum cukup optimum. Untuk kita dapatkan irradian yang cukup optimum, kita perlu kawasan tersebut perlu terletak di tanda oren pekat atau oren kehitaman. Untuk kawasan oren kehitaman atau oren pekat, kita hanya perlukan panel yang sikit. Panel tak perlu banyak, watt tak perlu tinggi, tetapi tenaga matahari dapat supply irradian yang tinggi pada solar panel dan solar panel dapat generate tenaga elektrik yang cukup tinggi dan maksimum. Pertama saya akan sharekan tentang hijau. Untuk kawasan hijau, kawasan hijau, apabila tuan-tuan nak pasang panel solar, sebaiknya tidak sesuai panel dicondongkan sehingga 45 degree, 45 degree. Macam mana 45 degree? Okey, ini bumbung. Ini 90 degree. 45 degree adalah macam ni. Ini 45 degree. Bila rumah, ini rumah kita, ini pintu masuk, ini tingkap. Yang bumbung tak sesuai 45 degree. Bila 45 degree, irradian di tempat tersebut irradian hijau dan memang yang sangat lemah. Bila tuan-tuan pasang 45 degree, dia akan membuatkan panel solar dapat generate sikit saja, terlalu sikit power elektrik. Untuk kawasan hijau, sebaiknya bumbung tak boleh 45 degree. Ni rumah, bumbung kalau boleh dia agak mendatar supaya cahaya matahari
dapat pancarkan radian yang lebih kuat pada panel solar. Untuk kaum hijau juga tak sesuai kalau tuan-tuan pasang panel seperti saya. Jika tuan-tuan lihat pada awal video, panel solar saya diletakkan di lantai sahaja di bawah. Kenapa macam tu? Kerana saya di Podison. Dan Podison, kawasan dia punya dot dia adalah orange. Ya, orange, jadi memang kuat. Tak ada masalah untuk saya letak di bawah. Tapi jika tuan-tuan tinggal di kawasan hijau, radian yang lemah, tuan-tuan perlu memasang panel lebih tinggi atas tumbuh. Okey, ini rumah dua tingkat. Rumah dua tingkat. Bumbung. Jika tuan-tuan pasang panel di bawah, ini radian yang kuat. Lemah, semakin lemah, semakin lemah dan lebih lemah. Jika tuan-tuan pasang di bawah, panel solar tidak dapat generate power yang cukup kuat untuk supply ke load di dalam rumah anda atau bateri. Jadi anda perlu pasang di atas bumbung. Panel perlu pasang di atas bumbung supaya panel dapat menyerap radian lebih kuat. Lebih kuat maksud radian yang untuk orang hijau, radian memang lemah. Tapi bila kita pasang dekat bumbung, sekurang-kurangnya ada kelebihan. Jika tuan-tuan pasang di bawah seperti saya buat, sekitar jam 1 tengah hari atau 2 tengah hari, kawasan tersebut biasanya akan redup. Dan panel solar memang tidak akan dapat menyerap radian yang sangat kuat. Terlalu lemah. Mungkin hanya beberapa ratus watt sahaja. Mungkin hanya beberapa ratus watt saja, dan tidak bateri pun mungkin tidak akan penuh. Jadi untuk kawasan hijau, elakkan daripada pasang panel di bahagian bawah, pasang di bahagian atas bumbung. Kalau boleh rumah dua tingkat ke atas lah. Kalau rumah tu satu tingkat single story pun lemah juga. Itu adalah pengalaman yang saya pasang. Untuk kawasan hijau biasanya belah-belah Perak lah, belah-belah Perak, Kuala Lumpur, Selangor, bahagian tengah, itu kawasan hijau. Jika tuan-tuan nak pasang solar di belah kawasan hijau, tuan-tuan perlu lebihkan panel. Contoh tuan-tuan perlukan panel 4 kW, tuan-tuan tidak boleh pasang 4 kW, tuan-tuan kena pasang double 8 kW, ataupun tuan-tuan perlu pasang triple, baru tuan-tuan akan dapat generate power sama seperti kawasan kuning atau oranye. Kena ingat, jika tuan-tuan berada di kawasan hijau, jangan pasang panel ikut apa yang tuan-tuan kira. Contoh tuan-tuan kira tuan-tuan perlukan 4 kW, tuan-tuan tidak boleh pasang 4 kW panel, tuan-tuan perlu pasang 8 kW ataupun 12 kW, baru tenaga solar tuan-tuan dapat generate optimum seperti tuan-tuan nakkan. Okey, sekarang kita akan bincang, saya akan sharekan untuk kawasan kuning. Kawasan anda berada di kawasan zon kuning. Zon kuning punya radian agak kuat daripada hijau, tetapi masih lemah. Sekiranya tuan-tuan berada di zon kuning, sama juga macam hijau, tuan-tuan jangan pasang panel di bahagian bawah, di lantai. Kalau boleh bumbung, jangan 45 degree. Yeah? Kalau boleh biar lebih mendatar macam tu. Okey. Sama je. Cumanya kalau kuning tuan-tuan, kalau hijau contohnya, kalau tuan-tuan nak pasang 4 kW, tuan-tuan perlu pasang 12 kW extra untuk dapat generate power yang maksimum atau optimum. Tetapi untuk kawasan kuning mungkin tuan-tuan kalikan sekali ganda je. Kalau tuan-tuan perlukan 4 kW, tuan-tuan perlu pasang solar panel 8 kW macam tu. Dia akan membantulah. Okey, untuk oranye, kawasan yang bertanda oranye ataupun oranye gelap atau oranye kehitaman, tak ada masalah banyak. Tuan-tuan boleh pasang di bawah atau boleh pasang di atas macam cara saya pasang, sebab radian memang kuat.
tuan-tuan bertuah kalau duduk di kawasan yang macam ni, cumanya panas kan tak tahan memang panas. Kalau kawasan hijau dan kuning tu, kawasan tu banyak hujan atau awan tebal, kawasan tu biasa redup, sejuk. Kalau kawasan yang oren atau oren kehitaman, kawasan tu memang panas. Berbalutlah tuan-tuan panel pun tak perlu banyak dan dapat generate power yang optimum. Sekarang saya akan share macam mana cara pasang solar yang betul, macam mana pemilihan panel yang betul. Pertama, bila tuan-tuan beli panel, jangan tengok dia punya watt. Ramai orang, ramai pengguna beli panel solar tengok pada watt. Makin tinggi dia punya watt, makin jadi pilihan. Salah cara tu. Tuan-tuan bila beli panel solar, tuan-tuan perlu tengok pada efficiency. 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 Tentang saya macam lagi ada kan? Efficiency. Apa itu efficiency? Efficiency itu adalah kemampuan panel solar generate power daripada tenaga matahari walaupun tenaga matahari atau irigen dalam keadaan yang lemah atau mendung. Bila kita beli panel solar, pastikan efficiency dia adalah tinggi. Untuk tahun 2021 yang saya survey untuk negara-negara maju, negara-negara yang memang rata-rata rakyat dia memang menggunakan solar, brand-brand tersebut, brand-brand panel solar dari syarikat tersebut telah mencapai sehingga 30% efisiensi. Tapi di Malaysia saya tak jumpa lagi. Di Malaysia yang paling tinggi saya jumpa adalah Qcell. Setakat ni di Malaysia yang saya jumpa efisiensi yang paling tinggi adalah Qcell. Brand Qcell, dia punya model G9, dia punya efisiensi adalah 21%. Efisiensi 21%. Setakat ni yang saya jumpa ini yang paling tinggi. Tapi watt rendah lah. Watt dia direndahkan, watt around dalam 385 watt ke 390 watt macam tu untuk sekeping. Tapi efisiensi dia sehingga 21%. Jadi tuan-tuan, bila beli panel solar, pastikan efisiensi dia adalah tinggi. Mana-mana panel solar yang efisiensi bawah 20%, kalau boleh jangan pilih lah. Sebab jika tuan-tuan nakkan power yang optimum, belilah panel solar yang efisiensi lebih 20%. Apakah efisiensi? Efisiensi adalah apabila berlaku mendung. Contohnya awan, awan lalu di atas panel kita, awan menutup cahaya matahari, ataupun mendung, ataupun waktu hujan, panel solar masih boleh generate tenaga elektrik, masih boleh supply ke load dan masih boleh charge bateri. Itu adalah efisiensi. Ingat, bila beli panel solar, jangan tengok dia punya watt, tengok pada efisiensi dia berapa persen. Lebih tinggi efisiensi, lebih kuat tenaga solar tersebut generate tenaga elektrik untuk dihantar ke load dan mengecas bateri walaupun cuaca mendung. Sekarang saya akan ajarkan tuan-tuan dan puan-puan macam mana teknik kita tengok matahari. Saya ulang, teknik kita tengok matahari. Ini rumah. Ini rumah tuan-tuan. Tingkap, pintu. Untuk kita dapatkan generate tenaga solar yang optimum sepanjang hari, sebaiknya tuan-tuan, siapa yang belum buat rumah boleh tengok cara ni. Tetapi siapa yang dah buat rumah, kita ada cara lain untuk selesaikan masalah anda. Pastikan matahari naik di sebelah tepi. Naik di sebelah tepi. Dan turun juga sebelah tepi. Kenapa macam tu? Untuk pemasangan solar yang optimum, yang betul-betul boleh generate tenaga elektrik yang sangat banyak sepanjang hari, sebaiknya pemasangan solar adalah matahari naik dari tepi rumah dan turun dari tepi rumah. Panel solar di sini. Okey. Jadi apabila dia naik, Dapat. Nampak? Dari pagi hingga ke petang, irradiant sangat kuat untuk diserap oleh panel solar. Untuk panel solar hantar tenaga elektrik ke load dan mengecas bateri. Ini adalah pemasangan yang sangat baik.
Sekiranya anda punya rumah kedudukan macam ni memang sesuai anda dalam solar, anda tidak perlukan panel yang banyak untuk generate tenaga yang banyak. Saya ulang, jika keadaan rumah anda begini, anda tidak perlukan panel solar yang banyak untuk menjana tenaga elektrik yang banyak. Sedikit saja panel solar sudah mencukupi untuk menjana tenaga elektrik yang kuat sepanjang hari dari pagi hingga ke petang. Macam ni. Okey, dan ada keadaan sekiranya rumah anda begini. Ini tepi rumah. Ya. Tepi rumah. Okey. Ini pintu rumah tingkap. Panel solar naik sebelah depan. Sebelah depan rumah. Panel solar, cahaya matahari. Cahaya matahari dia naik sebelah depan rumah. Dan dia turun belah belakang rumah. Okey. Cahaya matahari naik pada depan rumah, turun belakang rumah. Anda perlu pasang panel dekat bahagian bumbung depan. Lebih banyak. Anda perlu pasang panel solar bahagian depan bumbung rumah lebih banyak. Mengapa? Mengapa macam tu? Sebab irradian yang kuat adalah pada jam 11 pagi sehingga 2 petang. 2 petang hingga 4 petang irradian semakin lemah. Selepas 4 petang irradian menjadi lebih lemah. Sekiranya naik ke pagi, 11 pagi sehingga 1 tengah hari, matahari masih ada di sini. Ya. Yeah? Okey, jadi panel masih dapat irradian yang tinggi untuk generate tenaga elektrik. Dan selepas jam 1 tengah hari, mungkin pukul 2 atau pukul 3, matahari terletak di belakang sini. Jadi panel solar hanya dapat tempias saja, tempias daripada irradian matahari. Sudah kurang kuat dan ini pastinya merugikan anda kerana sepanjang hari tenaga matahari terbit dan terbenam, anda hanya dapat generate daripada jam 11 pagi sehingga jam 2 petang saja yang kuat. Dan 1 petang, minta maaf, daripada jam 11 pagi hingga 1 petang saja yang kuat. Dari pukul 1 sampai 2 dah semakin lemah. Pukul 3, 2 petang hingga 4 petang lebih lemah. Jadi dia amat merugikan. Ada penyelesaian dia, macam mana perlu kita buat. Okey, ini bahagian tepi rumah. Tepi matahari naik belah depan. Matahari naik belah depan. Turun belah belakang. Dan anda punya bumbung kebiasaannya 45 degree. Memang condong 45 darjah. Bila bumbung condong 45 darjah, panel solar lebih lemah untuk menyerap irradian daripada tenaga matahari. Sekiranya keadaan rumah tuan-tuan macam ni, matahari naik belah depan atau belah belakang. Sekiranya matahari naik belah belakang, anda perlu pasang panel solar lebih banyak di bahagian belakang bumbung, di belakang rumah. Bumbung bahagian belakang rumah. Sekiranya panel solar, sekiranya matahari naik belah depan rumah, anda perlu memasang panel solar lebih banyak di bahagian bumbung bahagian depan rumah. Faham kan? Andaikan sekarang matahari naik belah depan rumah, anda punya kecondongan rumah, kecondongan bumbung adalah 45 degree, anda perlu pasang lebih panel. Sebagai contoh, anda perlukan 4 kilowatt, anda perlu pasang 8 kilowatt. Anda pasang contoh 4 kilowatt dua keping. Contohlah 2 keping 4 kilowatt. Jika keadaan rumah anda macam ni, matahari naik belah depan rumah dan terbenam belah belakang rumah, anda perlu pasang double.
8 kiloan. Jadi untuk waktu pada jam 11 am hingga 2 petang, 11 pagi 2 petang, untuk 8 kiloan panel dapat generate power yang cukup banyak. Dalam waktu 11, 12, 1, 2, dalam waktu 4 jam panel dapat generate power yang cukup banyak untuk charge bateri. Dan apabila pukul 2 petang hingga 4 petang irradiance semakin lemah, panel tetap dapat generate power yang kuat. Sebab apa? Okey, pada pukul 2 PM hingga 4 PM belakang, sekiranya anda pasang 4 kilowatt angin irradiant tempias anda dapat hanya dapat generate untuk 2 panel saja. Jika anda dapat panel yang lebih, anda dapat tempias lebih. Nampak? Faham kan? Rasanya anda boleh faham. Jadi sekiranya kesimpulan, sekiranya matahari naik di bahagian tepi dan turun di bahagian tepi, anda tak ada masalah yang besar untuk generate tenaga elektrik yang kuat daripada irradiant matahari. Tetapi sekiranya matahari naik di bahagian depan rumah dan terbenam di bahagian belakang, atau matahari terbit di bahagian belakang rumah anda dan terbenam di bahagian depan rumah, anda perlu keluarkan kos lebih tinggi untuk mendapatkan tenaga elektrik daripada cahaya matahari, tenaga matahari dengan optimum. Jika rumah yang mataharinya terbit dari tepi, turun pun tepi, pasang satu kali. Kalau anda pasang 4 kilowatt, hanya 4 kilowatt sudah cukup. Tetapi jika rumah yang matahari naik, terbit di bahagian depan dan terbenam di bahagian belakang, ataupun terbit di bahagian belakang, terbenam di bahagian depan, anda perlu pasang double untuk mendapatkan kekuatan yang sama. Okey, tuan-tuan dan puan, saya dah sharekan kepada tuan-tuan dan puan serba sedikit ilmu pemasangan panel solar, pemasangan dan pemilihan panel solar. Untuk video berikutnya, tuan-tuan perlu tonton next video. Video yang untuk setakat yang sekarang saya hanya sharekan untuk panel solar. Video untuk berikutnya, tuan-tuan perlu tonton lagi. Saya akan sharekan tentang bateri, inverter, kabel dan beberapa lagi ilmu tentang pemasangan solar yang optimum yang menguntungkan anda. Sila tunggu video selanjutnya. Sila like page kita, sila subscribe channel kita dan sila beli buku yang saya tulis, buku DIY Solar di Shopee, Lazada, mudah.my dengan harga RM210 sehingga RM250. Banyak yang tuan-tuan boleh belajar dekat sini. Saya ajarkan macam mana cara pasang solar yang betul, yang mudah, DIY, supaya anda boleh buat penjimatan yang banyak. Terima kasih kerana menonton. Sekiranya anda ingin beli buku ni, beli WhatsApp nombor di bawah atau boleh beli di Shopee, Lazada atau mudah.my. Sila tunggu video berikutnya. Saya akan sharekan lagi tentang bateri, inverter solar, kabel solar dan lain-lain lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bertemu lagi kita tuan-tuan dan puan-puan. Kita sambung video semalam, video yang lepas. Hari ini saya akan share, akan ajarkan tuan-tuan dan puan-puan ilmu tentang inverter, ilmu solar inverter. Sebelum tu, saya Muhammad Azizat Aziman, saya pengarah syarikat Mah Bayu Engineering Malaysia Sdn Bhd. Saya pakar elektrik, saya pakar solar Malaysia. Saya juga penulis buku elektrik antara terbaik di Asia Tenggara. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menonton video ni, sebelum tu sila subscribe channel kita Mah Bayu Engineering Sdn Bhd. Sila like page Facebook kita Mah Bayu Engineering Sdn Bhd. Jika ada iklan, tolong jangan skip sebab iklan yang bayar kita. Okey, semalam sesiapa yang dah tengok video saya, saya ceritakan tentang solar panel. Hari ini saya akan masuk tajuk kedua, iaitu inverter. Apa itu inverter? Okey, sekarang tengok sekat sini. Kim,
Hijau. Hijau. Dia hijau menyala eh. Cepat ke, dia tengah stop. Nampak dia tengah stop. Okey, kejap ambil bunga. Nampak? Tak ada angin. Eh? Nampak? Tak ada angin. Alright, tak ada angin eh. Nampak? Tapi ni ada angin. Okey. Nampak tak ada gerak? Nampak tu ada gerak? Nampak ada gerak? Gerak kan? Nampak? Daun ada gerak. Okey, sini. Sekejap ya. Dia kat luar senang. Okey, jom kita tengok kompresor. Yang ini, kompresor dia back to back. Aircon ni, kompresor dia back to back. Okey, aku keluar dulu. Keluar terus pergi ke kompresor tu, tengok kipas dia. Keluar game. Okey, pergi ke kompresor tu, tengok kipas dia. Okey, buat input. Okey, nampak? Kipas bergerak berhenti. Nampak tu? Kipas tu tak bergerak, berhenti. Eh? Dalam keadaan on, kipas ni berhenti. Dalam keadaan aircon on, bermaksud kompresor tengah cut off. Tak ada pergerakan eh. Okey, mana tak benda-benda yang boleh letak macam angin ke apa ke? Okey. Ini pun berhenti. Ah, dua-dua dah berhenti nampak. Sedangkan aircon on. Nampak kipas tu? Ah, tu kipas. Kipas ni berhenti. Okey, kipas ni berhenti. Macam mana nak tunjuk ni Kim, ada tak something yang boleh letak ke bagi dia apa? Bagi dia tiup angin ke macam pokok ni kan? Ha, dia goyang-goyang kan? Okey, ni Kim. Ni Kim. Ni. Daun. Nampak? Saya letak daun dekat sini. Daun ni tak bergerak. Eh? Ha, daun tak bergerak. Sebab apa? Kompresor tu tengah cut off. Sebab video ni tak clear, tak nampak kipas. Nampak kalau siapa boleh nampak, kipas tu berhenti. Rumput ni tak bergerak eh. Okey. Sekejap lagi kita akan masuk apa hubungan dia kipas ni dengan inverter. Okey, nampak tu? Kipas tak bergerak. Yang bergerak tu sebab angin. Angin semua jadi. Tapi kipas tu dekat, nampak tu kipas. Nampak bilah kipas tu tak bergerak. Nampak? Clear. Nampak bilah kipas tak bergerak. Bilah kipas tak bergerak. Ni pun sama. Nampak bilah kipas tu. Nampak? Dia tak bergerak. Baru dia nak gerak. Nampak? Dia gerak balik. Kenapa dia gerak balik? Right. Nampak? Dia dah mula gerak. Okey, nampak tu dia mula berpusing eh. Mula berpusing. Dia ni pusing tak? Okey, dia mula pusing. Nampak tu? Dia dah mula pusing balik. Alright, jom. Okay. Okay. Ini tandanya saya buka aircon ni 2.5 horsepower. 2.5 horsepower ni, Kim. 2.5 horsepower aircon. Yang sana pun 2.5 horsepower aircon. Jadi ruang saya kecil je. Bila suhu kawasan tu dah dapat 25 darjah Celsius yang saya set, kompresor akan cut off. Bila kompresor cut off, penjimatan berlaku kat situ. Itu bab aircon. Sekarang saya nak ajar tuan-tuan bab kompresor. Jom kita. Alright. Okay, ni dia punya apa? Saya setting 25 eh. 25. Yang ini pun saya setting 25. Okay. Apakah itu inverter? Inverter yang ini. Okey, nampak? Okey, ini adalah inverter. Kalau kita lihat dekat sini, inverter ni, bateri dia yang ini. Bateri dia yang ini. Nampak tu? Ini bateri dia. Panel kat telah ni wire. Wire ni terus ke panel solar atas bumbung. Sekarang kalau kita lihat dekat sini, ada simbol TNB, tapi TNB tak ada line. Bermaksud TNB sekarang standby. Kita guna TNB, ada simbol solar. Ni solar. Ada line, nampak? Line arrow pergi dekat inverter, DC to DC, pergi bateri, bateri pergi inverter lagi DC to AC, pergi ke load, ke aircon, nampak?
Jadi sekarang tak guna TNB, guna inverter saja. Bateri 3 bar. Okey. Kim. Okay. Saya cerita general dulu, nanti saya akan fokuskan satu persatu. Inverter ni dia control untuk bagi depan ni. 0.5 Kim, 0.5 kursi. Okey. TV nampak anak-anak semua. Okey. Okey, pakai satu game. Satu balik. Dan inverter untuk bahagian dalam. Bahagian dalam game. Bahagian dalam ni dikontrol oleh inverter nombor 2. Main inverter. Okey, ini main inverter. Main inverter. Ni bateri dia. Clear game? Alright. Sekarang jam pukul 12:10 minit tengah hari. Saya menggunakan aircon. Nampak Kim sini Kim? Fokus ni penting. Dekat inverter, bila kita pakai inverter, kita kena make sure dia punya output amp. AC output 22 amp. Kena dekat game, dekat tak kena tu. Dekat, kalau pakai TV nampak. Kalau orang tengok pakai handphone tak nampak. Dekat lagi. Fokus kat sini. Tu. AC output 22 amp. Bermaksud inverter ni Dia tidak boleh disambung kepada semua load dalam rumah. Tak boleh. Total load hanya 22 amp saja. Maksud kita sambung dengan lampu, dengan plug, dengan aircon, dengan kipas, dengan TV, dengan mesin basuh, striker semua. Apabila semua equipment tu dia onkan serentak, tidak boleh melebihi 22 amp. Baru boleh support untuk satu inverter. Sekiranya rumah tuan-tuan dia punya amp melebihi 22 amp, perlu pakai lebih daripada satu inverter macam saya. Macam yang ini, Kim. Yang ni. Kim, tengok sini, Kim. Alright. Okay, ni inverter pendua. Sub-inverter. Inverter nombor 2. Kalau tengok dekat sini, AC output dia pun sama tu. Tu nampak tu. AC output 22 amp. 22 amp saja. Jadi, untuk 2 biji aircon ni, 2 biji aircon on serentak, termasuk TV, plug-plug semua dekat kawasan depan ni mesti tidak melebihi 22 amp. Okay, Kim. Apa fungsi inverter yang situ? Okay, inverter ni adalah main inverter. Maksud inverter ni bateri sebagai backup. Dia support untuk sini sekali. Dalam keadaan bateri ni tengah ada power, cukup power, segala bekalan elektrik, bekalan tenaga di bahagian depan ni termasuk aircon 2 biji, TV, kipas, lampu, plug, semua digunakan bateri yang ini. Dan yang dalam tu hanya standby saja. Dalam masa yang sama, inverter dekat dalam store saya supply untuk bahagian dalam. Termasuklah aircon, TV dalam, plug, lampu semualah. Okey. Andai kata tiba-tiba mendung, cuaca mendung, bateri pula tak dapat nak cas. Bateri tak dapat nak cas atau tenaga bateri dah habis. Okey, nampak? Baru jadi, bercakap tu jadi. Okey, nampak tu dia lain. Nampak tu? Nampak ni TNB. Nampak tu simbol TNB, dia dah terus ke load. Maksud sekarang ni guna yang dalam punya. Okey, dia padam balik. Okey. Mungkin mendung, mungkin ada awan lalu. Okey, dia charging, nampak? Bila ada awan lalu dekat atas bumbung, panel solar yang kontrol inverter dan bateri ni tak dapat nak charge elektrik, dia akan guna dalam punya, yang tu. Yang ini ni tu inverter dalam tu. Inverter kuning tu. Jadi, sekiranya yang bahagian depan, inverter depan ni tak dapat nak support load yang bahagian aircon, TV semua ni, dia akan ambil supply daripada bateri biru tu. Bateri biru tu, inverter kuning dan panel atas bumbung untuk kuning punya. Jadi macam tu inverter berfungsi untuk rumah saya. Dan apabila bateri dekat sini tak ada masalah, dia habis saja tak apa, dia habis bateri aja, dalam tu backup, still saya guna elektrik percuma. Tetapi, okay, kalau kita lihat dekat sini,
Okey, overload. Nampak? Overload. 07. Overload. Okey, kenapa overload? Sebab dia melebihi 22M. Mungkin dekat dalam rumah tak ada on apa-apa ke, dia tak boleh support. Ah, tu dah okey balik. Nampak? Okey, sekarang ni dekat luar tu mendung. Luar mendung, panel solar tak dapat nak charge bateri. Panel solar tak dapat nak charge bateri dan supply ke load. Luar tu, luar sana nak hujan eh, Kim eh? Haa, ah, nampak? 07. Overload. Okey, nampak? Mendung ke? Okay, jom kita keluar. Kim? Jom kita keluar. Okey. Nampak? Mendung eh, nampak tu. Matahari sekarang jam 12. Matahari kat sini. Nampak matahari tu? Ditutup oleh awan hitam. Okay. Tu solar panel kat terbumbung. Tu solar panel saya. Yang atas tu ada 14 keping. Itu untuk kuning punya inverter. Inverter kuning. Yang depan ni, yang depan ni ada 6 keping untuk inverter putih. Okey, sekian matahari terletak kat situ. Tu matahari. Nampak tu ada awan. Awan hitam. Awan hitam. Tutup matahari. Jadi irradian tak kuat. Okey. Jom dia masuk dulu. Jadi, bila irradian tak kuat, panel solar tak dapat nak supply tenaga elektrik, cahaya matahari, tenaga matahari ditutup oleh awan mendung, tidak dapat supply tenaga elektrik ke yang mencukupi kepada panel solar atau bumbung, panel solar tak dapat generate elektrik. Okey. Pak. Sekarang panel solar tidak dapat generate tenaga elektrik ke load, ke aircon. Jadi kita guna TNB. Okay, sekarang ni nampak ni TNB. Ini TNB. Ini meter luar, meter TNB. Dia ambil alih. Jadi saya kena bayar bil TNB lah. Dan panel solar yang sikit tu, panel solar yang ditutupi oleh awan, ada sikit irradian yang terhasil, tak cukup untuk supply ke aircon tu semua. Tak cukup untuk supply ke aircon tu semua dan TV semua ni lah. Jadi panel solar tu mengambil pilihan, dia tidak supply power ke load atau beban. Dia hanya charge bateri saja. Nampak tu. Nampak tu eh? Okey. Jadi panel solar dia charge bateri. Inilah fungsi inverter. Fungsi inverter untuk control kita punya penggunaan dan sistem. Jadi panel solar ni, nampak simbol solar, dia charge bateri saja tapi aircon menggunakan TNB. Jadi dalam keadaan sekarang, saya tak boleh terus onkan aircon 2 biji. Saya akan perlu bayar bil elektrik yang tinggi kepada TNB. Jadi saya kena offkan aircon. Okey Kim, kena offkan sebiji aircon. Kita offkan sini. Pegang Kim. Kita offkan aircon yang inilah. Kita offkan aircon yang ni. Okey. Saya offkan sebiji aircon. Sebab Kim. Okey, maksud sekarang kompresor aircon tengah stop. Bila kompresor aircon tengah stop, kipas tak jalan. Sebab dalam rumah saya, ruang ni, suhu bilik dah mencapai 25 darjah Celsius. Aircon satu saya dah offkan. Satu lagi kompresor, yang itu kompresor dia dah cut off. Kompresor dah stop sebab suhu dah dapat. Bilik dah sejuk, kawasan dah sejuk. Bateri akan mula charge balik. Nampak? Panel solar charge bateri dalam masa yang sama, supply power ke aircon yang situ. Jadi dalam keadaan yang ini, saya dapat dua kebaikan. Pertama, panel solar dekat atas bumbung yang bahagian depan, yang 6 keping tadi tu, panel solar atas bumbung tu, dia supply direct load ke situ. Dia supply direct load ke aircon. Dan dalam masa yang sama, dia charge bateri-bateri dia semua. Ni bateri-bateri ni semua dia charge.
Jadi dalam masa yang sama saya dapat guna aircon dan saya juga dapat penuhkan bateri untuk kegunaan pada waktu malam. Nampak tu? Eh? Alright. Jadi ini inverter. 16 minit saya terangkan tentang general, tentang fungsi random. Saya akan terangkan kepada tuan-tuan perempuan fungsi yang lebih detail tentang inverter. Panjang lebar saya dah terangkan tentang inverter selama 16 minit. Saya ambil masa untuk terangkan fungsi inverter. Yang tadi itu adalah praktikal. Keadaan sebenar macam mana inverter tu berfungsi dan alhamdulillah masa saya buat video ni pula satu per satu perkara tu jadi. Jadi senang nak ajar tuan-tuan. Oh, mencungkap juga nak cerita ni. Berlari sini berlari sana kan, game kan. Okey, apa itu inverter? Inverter ni adalah satu device yang dia akan tukarkan DC ke AC. Panel solar atau bumbung tu menggunakan sistem DC, direct current, satu hala. Bateri dalam store saya juga yang warna biru tadi tu, dia menggunakan sistem DC, direct current. Untuk TV, lampu, kipas, okey, plug, mesin basuh game. Okey, mesin basuh, aircon, exhaust fan. Kebanyakan alat elektrik dalam rumah kita menggunakan sistem AC. AC alternate current. Jadi, DC dengan AC dia tak boleh ngam, dia tak boleh kawan. DC hanya boleh supply untuk DC saja. Contohnya, kalau kita nak direct lah, kita nak direct kan daripada panel solar, kita nak direct ke load, tak nak lalu inverter. Boleh. Dia boleh menyalakan lampu ni boleh. Lampu ni boleh sebab dia DC Tapi untuk alat-alat elektrik tak boleh sebab guna AC. Jadi untuk kita ngamkan dia, untuk kita kawankan dia, nak bagi dia kawan antara DC dengan AC daripada panel solar dan bateri DC, nak bagi dia buatkan alat elektrik berfungsi. Aircon, mesin basuh, kipas yang sistem AC berfungsi, dia mesti kena ada inverter. Inverter ni fungsi dia untuk dia tukar sistem daripada DC tu, dia masuk DC, masuk ke inverter, inverter tukar ke AC, baru supply ke load. Itu fungsi inverter. Inverter ni pula dia ada dia ada empat sistem. Sistem voltage. Tapi di Malaysia kita kebiasaan guna 3 sistem voltage saja. Untuk satu dunia biasanya ada 4 sistem. Sistem 12 volt, sistem 24 volt, sistem 48 volt dan sistem 56 volt. Di Malaysia kita tak guna sistem 56 volt, jarang sekali. Jadi di Malaysia paling tinggi pun guna sistem 48 volt. Apa itu volt ni semua? Apa itu inverter 12 volt? Apa itu inverter 24 volt? Apa itu inverter 48 volt? Contoh dia, sekiranya tuan-tuan nak guna, mahu gunakan load yang rendah, amp yang rendah. Contoh barang-barang elektrik, contoh macam kipas, komputer, PC, TV, okey, lampu tu. Equipment atau barang-barang elektrik yang menggunakan amp rendah atau watt dia rendah, tuan-tuan boleh guna inverter 12 volt. Sebab apa? Sebab 12 volt dia boleh backup untuk equipment atau barang-barang elektrik yang load dia rendah atau amp dia rendah. Tetapi sekiranya tuan-tuan ingin menggunakan mesin basuh atau aircon ni. Okey, aircon ni load dia tinggi, amp dia tinggi. Tuan-tuan tak boleh menggunakan inverter sistem 12 volt. Sebab apa? Dia tak boleh bawa berat. Bila tuan-tuan pakai sistem inverter 12 volt untuk operasikan mesin basuh, aircon, vacuum, bila on aja vacuum tu dia tak function lah. Dia bunyi tak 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 macam tu dia bunyi. Tekan je switch dia bunyi. Tapi dia bukan apa pun dia berfungsi, dia bunyi macam tak cukup power. Tahu? Okey. Sekiranya tuan-tuan ingin menggunakan barangan yang lebih berat, tuan-tuan kena gunakan 24 volt. Tetapi apa akan jadi sekiranya tuan-tuan menggunakan inverter 24 volt dekat mesin basuh dan aircon? Okey. Jika tuan-tuan guna mesin basuh.
Jika tuan-tuan guna sistem inverter 24 volt dekat mesin basuh, kalau perumpamaan dia macam ni eh. Kalau tuan-tuan guna TNB, power daripada TNB, mesin basuh tu boleh siap basuh 1 jam. Tuan-tuan masuk baju, masuk air, masuk sabun, 1 jam siap complete, dia basuh siap kering sekali. Tapi jika tuan-tuan guna inverter 24 volt untuk mesin basuh, dia akan jadi 2 jam. Power dia tak cukup untuk bagi mesin basuh tu fungsi yang maksimum, yang optimum. Jadi kalau tuan-tuan guna TNB, mesin basuh boleh siap dia punya tugasan daripada masuk baju, masuk air, masuk sabun sampai siap dia kering 1 jam. Bila guna sistem inverter 24 volt, mesin basuh tu akan siapkan masa 2 jam. Nampak lambat. Macam mana kita nak bagi kat, nak buatkan mesin basuh tu dia dapat siapkan tugas dia dalam masa 1 jam, sama macam kita guna TNB. Kita guna TNB, bila kita guna power dari TNB, mesin basuh boleh siap kerja 1 jam. Selesai basuh 1 jam. Solar pun kita nak macam tu 1 jam. Jadi tuan-tuan tidak boleh guna inverter 24 volt. Tuan-tuan perlu upgrade inverter ke 48 volt. Faham eh? Lagi tinggi voltage, lagi kuat dia boleh mengoperasikan barang elektrik. Jadi sistem inverter 12 volt dan 24 volt untuk kegunaan ringan sahaja. Inverter untuk kegunaan berat seperti aircon, mesin basuh, vacuum, pengering rambut, sereka, sebaik-baiknya gunalah sistem 48 volt. Itu fungsi inverter. Sekarang kita akan masuk ke bahagian pemilihan inverter atau jenis-jenis inverter. Ada dua jenis inverter yang kita biasa guna di Malaysia untuk sistem solar. Pertama, jenis MPPT. Yang itu MPPT. Yeah? Yang ni pun MPPT. Okay, MPPT. Okay, nampak? Dekat atas bila matahari mungkin awan mendung tu dah berkurangan. TNB punya supply dah cut off. Sekarang guna solar. Tenaga solar terbumbung, charge bateri. Dalam masa yang sama, tenaga solar supply untuk load, untuk lampu, kipas, plug semualah, untuk komputer semua eh. Okey. Ini nama dia MPPT inverter. Sistem yang baik, yang bagus, yang smart inverter. Kita plug and play, tak perlu banyak fikir. Ada satu lagi sistem yang lebih murah tapi kita ada banyak, kena banyak buat kerja. Nama dia PWM inverter. Okey. Okey, ini PWM. Alright. Ini nama dia PWM inverter. 24 volt. Tak sesuai untuk guna aircon eh. Tak sesuai, tak kuat. Aircon boleh on tapi tak kuat. Sekiranya tuan-tuan ingin save cost, biasanya individu atau pengguna yang ingin save cost akan gunakan sistem ni lah. Akan gunakan inverter PWM. Dia tulis saja 6000 watt. Jangan percaya, tak boleh pergi pun. Eh, tak boleh pergi pun 6000 watt. Nanti saya akan ajarkan, InsyaAllah. Kalau saya ingat lah. Eh? Okay. Mana dia punya ni? SCC dia. SCC. Okay ni SCC. Okay. Sekiranya pengguna kita mahu gunakan inverter jenis PWM, perlu tambah satu device lagi, iaitu SCC atau Solar Charge Controller. Okey, perlu gunakan ini SCC, Solar Charge Controller. Apakah SCC? SCC ni adalah device yang menjaga kesihatan bateri kita. SCC ni berfungsi
dia akan cut off bateri apabila dah penuh. Contohnya lah, panel solar charge bateri. Jika bateri tu dah penuh, SCC akan cut off. Maksud dia akan cut, dia akan cut daripada panel solar terus charge bateri. Jika tak guna SCC, bateri akan kembung dan mudah rosak. Jadi bila nak guna PWM inverter yang ini, jika mahu guna PWM inverter, mesti guna SCC. Jika anda tidak ada SCC, bateri cepat rosak dan mudah kembung sebab tiada sistem cut off apabila bateri telah penuh. Jadi solar tu akan charge saja, sentiasa charge bateri. Sekiranya tuan-tuan ingin menggunakan inverter 24 volt, SCC juga mesti 24 volt. Sekiranya tuan-tuan ingin menggunakan inverter 48 volt, SCC juga mesti 48 volt. Baru sesuai. Ya. Yeah? Okey, kita letak dulu. Okay, kita kemas. MPP. Jenis inverter jenis MPPT yang seperti yang saya pasang, dia dah siap built-in SCC kat dalam ni. Maksud dalam satu box ni, dia ada inverter dan dia ada SCC sekali. Dia dah combine. Jadi tak perlu pening-pening kepala nak pasang dua device sekali, ya. Yeah? Satu box dah ada semua. Bezanya yang inverter yang tadi tu, PWM inverter, harga dia sangat murah di pasaran, tetapi MPPT inverter harga dia sangat-sangat mahal. Jadi tuan-tuan boleh buat pilihan mana yang tuan-tuan nak pakai. Sekarang saya akan masuk tentang unit pemilihan inverter. Okey, mesti ada persoalan yang biasa popular lah. Popular sangat soalan ni. Kalau saya nak pasang panel solar 5000 watt atau 5 kilowatt, berapakah saiz inverter yang saya perlu pilih? Itu soalan dia. Ramai pengguna, ramai walaupun solar installer sini pun ramai yang tak faham tentang ni. Sekiranya kita nak pasang 5000 watt atau 5 kilowatt panel atau bumbung, ramai akan pilih, oh kita akan ambil 5 kilowatt inverter lah. Okey, salah, bukan macam tu. Tuan-tuan boleh pasang berapa keping panel atau bumbung, berapa ribu watt panel atau bumbung, tak ada masalah selagi spek dia masih boleh tampung oleh inverter. Contoh, kita kena ikut load dalam rumah. Contohnya saya mahu menggunakan dalam rumah saya ni, saya mahu menggunakan kekuatan 5000 watt inverter atau 5 kilowatt inverter. Panel atau bumbung saya boleh pasang sehingga 10 kilowatt, tak ada masalah. Ya? Yeah? Okey, macam ni. Sekiranya kita pasang 5 kilowatt inverter di sistem rumah, ya, macam saya pasang 5 yang ni, 5 kilowatt. Okey, ni 5 kilowatt, eh. Ni 5 kilowatt inverter. 5 kilowatt atau 5000 watt. Apabila saya pasang 5 kilowatt inverter dan saya pasang 5 kilowatt panel solar atau bumbung, inverter tidak akan dapat generate 5 kilowatt. Kerana sebab apa? Sebab dia bergantung pada efisiensi panel solar. Walaupun saya pasang 5000 watt panel solar atau 5 kilowatt panel solar atau bumbung, panel dapat generate elektrik around dalam 30% sahaja. Mungkin roughly lah, daripada pagi sampai ke petang dalam 30%. Dalam waktu-waktu tertentu, panel solar boleh generate 50 hingga 70% ataupun lebih. Itu dalam waktu-waktu tertentu. Tapi dari pagi sampai ke petang, roughly general kita ambil 30% saja. Walaupun saya pasang panel solar 5 kilowatt dekat atas bumbung, mungkin panel solar boleh generate dalam 1.5 kilowatt atau 1.8 kilowatt sahaja. Faham, eh? Jadi walaupun saya guna inverter 5 kilowatt dekat dalam rumah saya untuk supply load, saya boleh pasang panel solar sehingga 10 kilowatt dekat atas bumbung. Macam mana? Walaupun saya pasang 10 kilowatt, panel solar mampu generate tenaga elektrik dan dihantar ke inverter around dalam 3 kilowatt hingga 4 kilowatt sahaja. Itu normal. Sekarang mungkin anda boleh faham apa yang saya maksudkan. Kesimpulan dia, sekiranya anda mahukan supply, mahukan solar panel dekat terbumbung generate 5 kilowatt. Saya ambil contoh 5 kilowatt, eh, mudah nak cerita. Mahukan power generate 5 kilowatt ke dalam rumah anda, kena inverter, tuan-tuan tidak boleh pasang panel cukup-cukup 5 kilowatt. Tuan-tuan mesti pasang lebih.
mungkin tuan-tuan kena pasang dalam 10 kilowatt atau 12 kilowatt baru dapat generate 5 kilowatt. Sebab setiap tempat iradian matahari tak sama, ada kuat ada rendah. Kalau iradian ia rendah, mungkin pasang banyak panel pun hanya dapat generate tenaga elektrik sikit saja. Itu soalan pertama. Kita boleh guna inverter yang rendah, inverter yang dia punya kilowatt rendah tapi panel dia lebih daripada kemampuan inverter. Sebab walaupun panel tu lebih banyak, belum tentu lagi panel tersebut dapat generate tenaga elektrik setinggi inverter yang kita pakai, 5 kilowatt contohnya. Ada soalan nombor 2. Kalau saya nak pakai sikit je, contoh saya nak pakai 2 kilowatt dekat kebun lah, contoh kebun lah, kebun eh. Dekat kebun tu ada lampu, ada kipas, ada plug, ada pam air lah. Pam air sebiji dua biji, pam sedut air tu. Jadi kekuatan dia dah 2 kilowatt saja. Jadi walaupun saya nak pakai 2 kilowatt power, inverter macam mana saya nak pilih? 2 kilowatt ke, 3 ke, 4 kilowatt ke, 5 kilowatt? Walaupun tuan-tuan pakai load 2 kilowatt, tuan-tuan boleh pakai inverter lebih besar, 5 kilowatt sebagai contoh. Sebab apa? Sebab lebih besar dia punya kilowatt, lebih besar inverter punya kilowatt, lebih tinggi nilai load yang dia boleh bawa. Contoh yang ini. Okey. Sekiranya tuan-tuan pakai inverter 2 kilowatt, dia punya output mungkin hanya 14 amp saja. Jadi bila tuan-tuan pakai barang elektrik melebihi 14 amp, inverter tak boleh bawa. Dia akan berbunyi, dia akan keluar error 07 atau overload. Faham eh? Tapi sekiranya tuan-tuan pakai mahukan 2 kilowatt, tuan-tuan boleh pakai inverter 5 kilowatt sebab kita nakkan dia punya ni. Kita nakkan dia punya output ni. Semakin besar kilowatt sesuatu inverter, semakin tinggi output. Ni AC output ni, semakin tinggi AC output ni yang dia boleh bawa. Ini yang penting untuk satu inverter. Makin tinggi dia punya AC output ni, makin banyak equipment yang kita boleh sambungkan dekat inverter ni. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, bertemu lagi kita. Hari ni seperti yang dijanjikan, saya akan share kepada tuan-tuan dan puan-puan ilmu tentang bateri. Saya akan bawa tuan-tuan dan puan ke office saya, office nombor 1. Dekat sini saya ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 office dan satu office dekat rumah lah. 5 lah semua eh. Jadi saya akan bawa ke office yang selalu lah, office yang 2 tingkat tu. Saya akan share kepada tuan-tuan dan puan macam mana fungsi bateri solar, jenis-jenis bateri, ketahanan dia dan macam-macam lagi. Sebelum tu saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan perempuan, ni bateri dia. Ni bateri lithium nama dia. Life PO4 lithium. Tengok ni video ni. Ni Life PO4 lithium bateri. Ni bateri. Saya dah akan tunjuk satu lagi bateri. Bateri banyak banyak jenis. Ada flooded bateri, ada AGM, ada lithium. Lithium pula ada terbahagi, ada Life PO4, ada Li-ion. Ada macam-macam bateri, tapi saya nak cerita dua bateri aja. Sebab apa? Sebab dua bateri inilah yang biasa digunakan oleh rakyat Malaysia. Saya akan cerita tentang Life PO lithium bateri yang saya pakai sekarang dan satu lagi AGM bateri. Sebelum saya tunjukkan AGM bateri, saya tengok dekat page Facebook saya ramai orang-orang yang ilmu tak tinggi, tak adalah pencapaian macam saya pun, kan? Tapi nak cerita sembang lebat lah tentang apa, tentang wiring ni. Okey, Mesri yang. Kalau tuan-tuan tengok dekat sini, saya lubangkan dia punya casing tu. Sebab apa saya lubangkan? Ada orang kata kalau lubangkan masuklah tikus. Tak adanya tikus nak masuk dalam ni. Okey. Kalau tak lubangkan macam ni pun dekat hujung. Biasa bila kita pasang casing, mesti ada hujung kan, dengan pangkal. Hujung dengan pangkal tu pada lubang atas tu. Tak pernah tikus masuk. Tak pernah semut masuk. Sebab panas. Tikus dan semut ni tak suka tempat panas-panas. Jadi ada yang tanya, kalau setakat lampu pun nak lubangkan, lampu bukanlah panas mana. Akal tu kalau tak cerdik jangan cerita . Panas wire ni bukan pada load saja, bukan pada barang elektrik kita guna saja, tapi pada cuaca juga.
kalau cuaca dekat luar panas, dekat dalam bumbung tu akan panas juga. Dalam bila cuaca panas, cuaca panas tu akan meresap dan masuk dalam casing ni. Jadi bila dalam casing ni panas, kabel tu pun bersiku cepat keras. Dia punya insulation ni, insulation dekat tu, insulation tu. Penebat tu insulation tu cepat keras. Bila keras lama-lama dia crack, dia crack, dia pecah je letak pintas. Ha, jadi sebab tu kita lubangkan. Bila kita lubangkan ni bukan disebabkan oleh kabel panas saja, tapi cuaca dekat luar tu pun panas juga. Cuaca dekat luar tu pun boleh mengakibatkan penebat kabel ni, penebat ni boleh rosak. Penebat ni rosak, tu yang jadi letak pintas. Ha, jadi kepada yang tak cerdik mana tu, jangan sembang lebih. Tengok je orang buat, tak tahu belajar. Kalau nak sembang boleh, pastikan anda tu sama label lah. Ataupun anda pun buat bisnes macam kita. Okey, saya nak tunjukkan satu lagi bateri. Nama bateri tu AJM. Okey, jom keluar ya. Okey, ni nama dia AJM bateri. Ya. Yeah. Saya belum ada yang tanya kenapa letak mesin basuh dekat depan ni. Okey. Dapur tu plan saya dekat belakang tu saya nak renovate. Tapi sekarang PKP, tak boleh nak buat kerja. Jadi sementara ni letak sini dulu. Belum ada masa saya nak dekor. Nanti saya dah ada masa dekor, semuanya akan kita buat kemas-kemas. Sekarang ni COVID kan, PKP, belum ada masa nak dekor macam-macam. Jadi biar dulu. Jadi tu saya jawab soalan orang. Soalan netizen kenapa letak mesin basuh kat depan. Sebab dapur tu saya nak kosongkan dulu, nak renovate insyaAllah. Okey, ini bateri AGM. Nampak ni AGM. Ni bateri AGM nama dia, liquid. Jadi ini adalah dua bateri yang popular dipakai kat Malaysia. Saya akan ceritakan tentang dua bateri ni dekat office saya. Jom. Assalamualaikum. Yang okey, apa yang best dekat sini? Satu dulu. Bahaya. Mangga tunjuk mangga ni. Okey. Apa yang best dekat sini adalah matahari naik belah sana. Matahari naik belah sana dan turun belah sana. Okey, tengok panel yang. Panas. Pak, jadinya sekarang jam dah pukul 3 petang. Nampak tak tu? 3 petang. 3:10 minit. Walaupun dah pukul 3 petang, masih tak ada shadow. Sebab apa? Matahari naik belah sana. Mata dia straight, naik, turun. Dia naik belah sana, dia naik, dia turun. Jadinya sepanjang hari panel saya akan dapat tenaga apa, irradian yang tinggi. Dan panel saya bukan 45 degree, nampak tu? Bukan 45 degree. Dia mendata dan condong sikit. Mendata dan condong sikit sebab nak bagi bila kena air, air akan turun lah. Jadi saya hanya letak, nampak tu? Hanya besi saja. Railing saja. Jadi tidak terlalu tinggi, dia tak adalah sampai 45 degree. Jadi dia punya apa? Dia punya irradian tu sepanjang hari tu memang kuat. Jadi macam ni cara pasang yang bagus. Kalau saya pasang atas bumbung, tak bumbung dia. Bumbung tu pun tak ada masalah sebab walaupun bumbung saya tu 45 degree, dia tetap dapat matahari yang cukup. Sebab matahari dia naik belah sana, dia turun belah sana. Kalau matahari naik belah depan, turun belah belakang, irradian dia lemah. Macam ni okey. Okey, jom kita cerita bab bateri. Panjang sangat dah video ni. Okey, alhamdulillah bayang. Okey, nampak tuan-tuan? Baru pukul 3 suku, bateri dah penuh. Bateri dah penuh. Macam ni. Okey, bateri dah penuh, nampak tu. Tu bateri dah penuh, dah 60 volt. 60 volt tinggi, 60 volt. Bateri dah penuh. Jadi ni kalau setakat guna aircon ni memang terbaik ni, memang berjam-jam tahan. Jadi bil office ni tak tinggi manalah pasal guna solar Sebab tu irradian memainkan peranan penting. Bila irradian tu bagus, bateri pukul 12, pukul 1 tengah hari bateri dah penuh dah. Lepas tu dah penuh. Akhirnya punya tempat aircon. Kenapa? Hari datang ke? Pasal tu kurang tu. Tak tahu. Dapat sale tu.
Ada baksin lah tu. Okey, ini meja Hakim. Hakim, Amy, Anis, Akak Azri, semua. Semuanya TKP ni kita banyak jual barang kat Shopee aje. Kan bagi tanya budak ni, ada yang masuk office ke? Banyak parcel, banyak kurang ke? Uh-huh. Ada yang ni ke? Ada yang ambil buku ke? Kena rekod. Okey, kita biarkan dulu sejuk. Nanti kita dah sejuk, kita cerita bab bateri. Okey, tuan-tuan dan puan, kita mulakan sesi pembelajaran yang dekat. Fokus kat sini. Ada banyak aspek tentang bateri untuk solar. Tetapi dalam video ni saya hanya akan sharekan, akan ajarkan kepada anda beberapa aspek saya tentang jenis bateri, jangkaian, penggunaan, ketahanan fizikal, ketahanan tenaga, voltage, amp hour dan setting. Jenis bateri. Kebiasaannya bateri yang bagus di pasaran yang ramai rakyat Malaysia pakai atau dunia pakai dua jenis saja, iaitu AGM dan lithium. Ya. Yeah. Lithium ada jenis lithium, lithium lead iron, lithium live PO4. Di Malaysia ramai rakyat menggunakan bateri lithium jenis live PO4. Live PO4. Macam bateri yang saya pakai dekat rumah tadi tu, bateri biru. Tu live PO4 bateri lithium. Ni dua jenis bateri yang sesuai untuk solar yang mempunyai ketahanan yang baik, mesra kesihatan, maksudnya tidak menjejaskan kesihatan kita insya-Allah, dan berbaloi untuk kita belilah. Jangka hayat. Ramai orang beli bateri sebab tengok harga. Salah eh. Tuan-tuan bila nak bangun solar, beli bateri jangan tengok harga. Ya, abang rasa bergema kan? Buka pintu ya. Buka pintu. Gambar video okey tak? Okey. Bergema tak? Kurang gema kan? Kurang. Okey. Ramai orang beli, pengguna ni bila nak bangun solar, beli bateri murah. Bila bateri murah, cepat kong. Pakai setahun dah kong. Pakai setahun lebih, dua tahun dah kong. Lepas tu salahkan bateri. Kata bateri tu tak tahan lama. Bateri tu membuatkan kos tinggi pasang solar, sentiasa nak tukar baru. Salah. Tuan-tuan yang salah, beli barang murah. Bila biasakan diri beli barang mahal. Bila kita nak pasang solar, biasakan diri beli barang-barang yang mahal, material yang harga dia mahal. Jangan beli material murah. Bila beli material murah, spek semua akan rendah. Jadi ketahanan dia kurang. Bila tuan-tuan beli bateri, jangan tengok pada harga, tapi tengok pada dia punya cycle. First tengok dia punya cycle. Ni, cycle. Cycle. Macam bateri kereta. Bateri kereta, kalau kereta tu selalu buat jalan, selalu long distance, bawa jalan jauh, dalam setahun bateri dah rosak dah. Tapi kalau kereta yang jarang jalan, jalan jauh, mungkin Raf hanya pergi kerja hari-hari, hari-hari digunakan untuk perjalanan yang dekat saja, bateri kereta tu lebih tahan lama. Mungkin 2 tahun, 3 tahun pun masih tak rosak lagi. Macam tu dekat bateri solar. Bila tuan-tuan beli bateri, kena tengok dia punya cycle. Cycle. Untuk AGM bateri biasanya cycle dia kurang 1,000. Daripada info-info yang saya dapat, saya cari, saya baca. Saya pun guna juga, tapi secara praktikal saya belum buat lagi sebab bateri saya belum ada yang rosak. Saya baru pasang hampir 2 tahun, tapi bateri belum rosak. Jadi saya tak ada keputusan, saya tak ada result praktikal. Saya hanya ada maklumat atau informasi tentang teori. Jadi teori, AGM bateri ni cycle dia dalam kurang 1000. Biasanya installer akan kira 700 cycle. Untuk lithium battery, dia punya cycle around dalam 3,500 hingga 5,000.
3,500 hingga 5,000 cycle dia punya jangka hayat dia. Tapi untuk praktikal, biasa installer akan buat kiraan hanya 2,500 saja. Jadi kita ambil praktikal yang installer buat. Biasa installer pemasang solar akan buat kiraan 2,500 cycle saja. Walaupun lithium battery dia boleh pergi 3,500 hingga 5,000 cycle, tapi kita sebagai solar biasa kita akan kira 2,500 saja. Kiraan dia senang. Andai kata apa itu cycle? Cycle ni maksud sekali cas penuh satu cycle. Sekali cas penuh, lepas tu guna habis satu cycle. Cas penuh lagi, guna habis dua cycle. Sekiranya satu hari satu cycle. Okey, satu hari satu cycle. Ya, katanya. Kalkulator mana? Kalkulator pun sayang. Ni, okey. Sekiranya satu hari satu cycle. Kita ambil AGM battery. AGM battery 700 cycle bahagi 1 tahun 356 ke 65? 65. 365 hari setahun. Jadi bateri ni boleh tahan dalam 1.9 dalam 2 tahun. Jadi untuk bateri AGM dia boleh tahan dalam 2 tahun. Adakah selepas 2 tahun bateri AGM akan rosak? Belum tentu lagi. Untuk bateri AGM kita, walaupun cycle dia dalam 1000, tapi kita ambil installer akan ambil 700 cycle saja. Jadi sekiranya satu hari satu cycle, bateri solar untuk AGM bateri liquid boleh tahan dalam 2 tahun. Selepas 2 tahun akan rosak. Betul ke? Belum tentu lagi. Dia boleh tahan lebih 2 tahun. Nanti saya ceritakan. Okey, untuk bateri lithium. Bateri lithium walaupun pada teori dia punya cycle 3500 hingga 5000, solar installer akan nak kira 2500 cycle sahaja. Kenapa jadi macam tu? Sebab solar installer tak mahu bagi harapan yang tinggi kepada pengguna atau customer. Sekiranya kita solar installer kata, oh, bateri lithium ni life UO boleh tahan 3500 cycle, boleh tahan 7 tahun. Sekali dia 4 tahun dah rosak. Siapa yang agak-agak yang dipersalahkan? Mesti solar-solar akan dipersalahkan. Janji 7 tahun, 4 tahun dah rosak. Nampak eh? Jadi sebab tu solar-solar akan kata bateri lithium boleh tahan dalam 2,500 cycle saja. Sebab kita tak nak customer overconfident. Nanti susah kita juga. Jadi kita cakap sini, semua saya rasa elok lah kita berpendapat lithium battery kita ambil 2,500 cycle. Jadi 2,500 cycle bahagi sekiranya satu hari satu cycle. Satu hari satu cycle bahagi 365 hari. Jadi dia boleh tahan 6.8 dalam 7 tahun lah. Dalam 7 tahun. Jadi bateri lithium life UO battery, lithium life UO 4 boleh tahan 7 tahun. Ini ikut teori. Saya baru pasang dalam setahun, jadi saya tak ada practical test. Result tak ada. Ini teori saja. Ikut teori, tapi mana-mana yang dah pasang, dia punya jawapan ramainya positif lah. Okey. Tetapi video clear ya. Okey, tetapi walaupun 700 cycle bateri AGM dia tak boleh guna 100%. Kita charge penuh macam handphone. Okey, tuan-tuan charge handphone. Tuan-tuan charge handphone 100%. Tapi tuan-tuan boleh guna sampai mana? Sampai kosong kan? Sampai kosong, sampai bateri tu kong. Ah, baru charge balik. Betul tak? Tapi bateri AGM tak boleh. Tuan-tuan boleh guna 50% saja, paling tinggi. Bateri AGM bila kita charge penuh, kita hanya boleh guna 50% saja daripada tenaga. Bateri AGM kita charge penuh tenaga dia, kita boleh guna 50% lagi. 50% lagi dia simpan dalam bateri. Sebab apa? Sebab untuk menjaga jangka hayat bateri tu. Kalau bateri AGM liquid battery kita guna sampai 100% habiskan, bateri lebih cepat rosak.
Jadi sistem dia memang macam tu. Jadi walaupun tuan-tuan beli AGM bateri, tuan-tuan boleh guna 50% saja. Lagi 50% dia akan simpan. Jadi dari sini kemungkinan bateri AGM dia boleh tahan sehingga 4 tahun. Nampak ya? Itu jika tuan-tuan guna maksimal 50%. Sekiranya tuan-tuan sayangkan bateri tu, nak bateri tu lagi tahan lama, mungkin tuan-tuan boleh guna 30% daripada tenaga dia. Tenaga maksimum yang boleh digunakan untuk bateri AGM 50%. Sekiranya dicas penuh. Tetapi jika tuan-tuan mahukan bateri tuan-tuan tahan lebih lama, tuan-tuan boleh guna hanya 30% saja, atau 20% saja, atau 25% saja. Jadi jangka hidup bateri lebih panjang. Tetapi bil tuan-tuan tidak dapatlah jimat yang maksimum. Sebab bila bateri contohlah tuan-tuan guna 30% bateri AGM, selepas 30% tu tuan-tuan setting macam mana kita nak guna 30%, kita kena setting dekat inverter. Tu tuan-tuan kena beli buku saya yang ni, ataupun tuan-tuan kena masuk kelas saya. Saya akan ajarkan macam mana setting. Yang itu rumit sikit. Solar sonder mungkin tahulah, tapi tuan-tuan yang zero mungkin perlu cari gali ilmu lebih atau jumpa saya, masuk kelas saya. Saya akan ajarkan insyaAllah. Jadi bila tuan-tuan setting 30%, bateri tu guna habis 30%, sistem solar akan auto switch ke TNB. Jadi tuan-tuan akan guna TNB balik. Jadi bil mungkin tidak sejimat mana, tetapi bateri boleh tahan, lebih tahan, lebih panjang, jangka hayat lebih panjang. Saya harap tuan-tuan faham. Okey, tentang lithium LPO. LPO 4, 7 tahun dia boleh guna sehingga 90%, 90%. Ni kelebihan lithium LPO 4. Dia boleh guna sehingga 90%. Jadi tak ada penambahan tahun lah. Tetapi sekiranya tuan-tuan nakkan bateri lithium ni lebih tahan lama, lebih panjang, mungkin 10 tahun ke kan, 10 tahun baru tukar bateri baru. Jadi tuan-tuan jangan guna 90%. Mungkin tuan-tuan boleh guna around dalam 70% atau 60%, macam tu lah. Semua tu boleh disetting dekat inverter. Saya lebih suka guna bateri lithium saya dalam 70%. Walaupun bateri lithium boleh pergi sehingga 90%, bila kita charge penuh bateri lithium LPO 4, kita charge dia penuh, kita boleh guna tenaga bateri lithium LPO 4 ni sehingga 90%. 10% saja yang disimpan dalam bateri. Tetapi sekiranya kita tuan-tuan dan perempuan nak bateri tu lebih tahan lama, tuan-tuan gunalah 70% atau 60% saja daripada tenaga dia. Jadi bateri lebih tahan lama. Okey, faham eh? Jadi ini adalah tips macam mana nak buat bateri lebih tahan lama. Lebih lama tahan bateri tuan-tuan, bil tuan-tuan kurang maksima dia punya pinjaman. Tapi kalau tuan-tuan gunakan bateri tu maksima, AGM tuan-tuan guna sampai 50%, lithium tuan-tuan guna sampai 90% maksima, bateri kurang tahan lama, jangka hayat dia kurang, tetapi penjimatan bil tu sangat maksima. Okey, kita dah cover 3 tajuk sekali. Kita dah cover jenis bateri, jangka hayat, peratus penggunaan. Sekarang kita akan masuk lagi 1, 2, 3, 4, 5, 5 tajuk. Sebelum tu tuan-tuan perempuan, kalau boleh ada iklan, minta tolong jangan skip iklan, sebab iklan tu bayar kita. Kita share ilmu kepada tuan-tuan, tuan-tuan bantu kita untuk dapatkan income daripada media sosial. Kalau iklan tu lama-lama sangat, tuan-tuan pergilah buat air dulu ke, pergi toilet ke, biar semayang dulu ke, kan? Buat biskut ke, masak snack ke, makan dulu, kan? Alright, sekarang kita akan masuk tentang tajuk ketahanan fizikal. Untuk bateri, ketahanan dia kebiasaannya sehingga 50 darjah Celsius panas. 50 darjah Celsius. 50 darjah Celsius kepanasan. Sekiranya dalam ruang kawasan tu, kalau tuan-tuan pasang dekat luar rumah, bawah bumbung,
ataupun tuan-tuan pasang dalam kawasan bilik, dalam bilik. Selagi kepanasannya kurang 50 darjah Celsius, bateri masih boleh tahan. Kebanyakan kes bateri meletup, bateri rosak disebabkan oleh kepanasan melampau. Pertama, macam mana boleh jadi panas tu? Bila kita guna bateri, bila kita guna load, load tinggi. Load tinggi. Bila load tinggi, kita guna aircon, kita guna water heater, kita guna macam-macam. Bila load tinggi, bateri akan panas. Ya, akan lebih cepat panas. Keduanya, faktor cuaca. Cuaca dekat luar. Bila cuaca panas, dia akan mempengaruhi bateri juga. Ketiga, ruang bilik. Ruang bilik tu, adakah ruang bilik tu ada ventilation fan ke, ada return air ke? Sebaiknya untuk bateri solar, kalau kita nak bateri tahan lama, nak elakkan daripada rosak atau meletup, pastikan kena pasang ventilation fan. Bermaksud dalam bilik tu ada ruang untuk udara luar, angin luar masuk ke dalam, dan ada satu kipas ventilation fan ataupun exhaust fan, exhaust fan untuk sedut udara panas dalam ruang bilik tu keluar. Jadi kawasan ruang bilik tu sentiasa nyaman saja untuk kesihatan bateri. Tu cara dia. Jangan, pastikan tempat yang bila, macam mana kita nak kira 50%? Tuan-tuan bukan kira pada cuaca saja, pada ruang bilik, tuan-tuan kena kira pada load juga. Bila apa load yang tuan-tuan guna, load tu besar, ditambah lagi dengan cuaca, ditambah dengan ruang bilik, tengok ada ruang udara ke, ada ventilation fan ke, semua tu mesti kurang 50%. InsyaAllah bateri tak akan meletup. Untuk AGM, untuk bateri AGM Life PO4, bateri AGM ni dia lebih tahan daripada Life PO4. Life PO4 ni dia sensitif sangat. Sekiranya tuan-tuan, anda semua ingin menggunakan bateri Life PO4, penting sangat ruang bilik mesti pengudaraannya bagus. Mesti bermaksud ada satu lubang untuk udara luar masuk ke dalam bilik, dan ada satu kipas exhaust fan untuk menyedut udara panas dalam bilik keluar. Baru tuan-tuan boleh pasang bateri ni dan PO4. Macam tu dekat bateri yang ni AGM. Cuma AGM ni dia lebih tahan lasak. Life PO4 dia ada sensor. Dia guna ni. Dia guna apa nama dia? BMS ni. BMS, Battery Management System. Sekiranya tuan-tuan ingin memasang menggunakan bateri Life PO4, mesti menggunakan BMS. Dekat BMS ni dia ada apa? Balancer. Dia ada sensor. Balancer tu dia nak balance kan setiap bateri tu akan dapat charge yang stabil. Kalau dia tak stabil, inverter akan auto shutdown. Rumah tuan-tuan akan black out. Dia leceh sikit. Ini yang dekat apa? Kira bangsawan punya lah. Dia mengada-ngada nak layan lebih sikit. Kalau tuan-tuan tak arif, tak ada kurang ilmu tentang ilmu lithium, jangan pakai bateri ni. Pakai lah bateri ni. Bateri ni senang. Bateri ni AGM. Okey, bateri AGM ni senang je. Plug and play. Pasang, pakai. Bateri AGM ni tuan-tuan tak perlu nak setting macam-macam. Tuan-tuan just plug and play sahaja. Pasang, terus pakai. Dia tak ada masalah, tak banyak gagam. Dia anak yang baik. Orang yang baik. Baik dia ni. Senang. Tapi yang live di OVO ni cerewet sikit. Dia ni ke artis juga lah. Dia maintenance dia tinggi, kendak dia tinggi. Dia punya taste dia tu lain macam. Jadi kalau tuan-tuan nak pakai live di OVO ni, first tuan-tuan kena arif tentang BMS. BMS ni, tuan-tuan boleh beli buku saya yang terbaru. Buku ni tak ada ajar, tapi tuan-tuan kena beli buku saya yang terbaru, buku solar terbaru. Buku nombor 5, tajuk dia Advan Plus. Kena buat pre-order dulu, boleh call nombor di bawah. InsyaAllah siap cetak kat kilang, kita akan post lah. Lepas tu, dia ada dekat BMS ni, dia ada
sensor, heat sensor eh. Heat sensor. Sensor tu panas. Bila bila sensor detect bateri tu panas saja, overheat, automatic sistem akan shutdown, rumah akan black out, pening kepala tuan. Nanti lepas tu kalau tak pandai setting, pening kepala. Lepas tu BMS ni dia ada balancer. Dia ada balancer. Balancer ni dia akan setting. Dia akan setting bila panel solar tu charge bateri, balancer ni akan agih-agihkan charge tu, dia akan agih-agihkan voltage tu dekat semua bateri sama rata supaya bateri dapat seimbang. Dia punya charge tu seimbang. Andai kata balancer ni tak function, salah satu bateri je drop, semua bateri akan effect. Salah satu bateri drop, inverter akan black out, akan shutdown, black out semua rumah. Lepas tu tuan nak on balik tak boleh. Kalau tak tahu setting memang tak boleh on. Balancer AGM tak ada masalah, senang je. Okey, lepas tu daripada segi jumlah pula, tahanan kurang tenaga. Okey, daripada segi jumlah, jumlah dia kalau kita nak pakai sistem 12 volt, kita padam dulu lah, padam dulu. Ni AGM, ini LAN PO4. Kalau tuan-tuan ada sistem 12 volt, AGM ni hanya satu biji bateri saja. Satu biji dah cukup. LAN PO4 tak. Kalau tuan-tuan mahu guna sistem 12 volt, tuan-tuan perlu guna 4 biji. Sebab tu dia kena ada BMS, dia kena ada balancer. Supaya balancer ni boleh balancekan semua 4 biji ni dapat charge sama rata. Kalau tuan-tuan guna sistem 24 volt, tuan-tuan kena guna bateri ni 2 biji paling sikit. Kalau AGM ni paling sikit tuan-tuan perlu guna 2 biji aja paling sikit kalau 24 volt. Tapi kalau LAN PO4, kalau tuan-tuan nak guna sistem 24 volt, paling sikit tuan-tuan kena ada 8 bateri. Okey, 8 bateri. Sekiranya tuan-tuan nak guna sistem 48 volt, bateri AGM paling sikit tuan-tuan pada 4 bateri sahaja. Clear ya? Kena buat 2.5. Okey, masih clear, tekan tu, jangan kabur. Tapi LAN PO4 bateri, kalau tuan-tuan nak guna untuk sistem 48 volt, tuan-tuan mesti kena ada 16 biji bateri. Sebab tu dia kena ada balancer. Berbaloi ke tuan-tuan, dia boleh tahan 7 tahun, ini tahan 2 tahun. Ini boleh guna 90%, ini AGM boleh guna 50% je. Berbaloi lah dengan dia punya kendak dia tu, cerewet dia tu. Jadi tuan-tuan, fikirlah nak guna yang mana. Macam saya suka guna LAN PO4, dia cerewet. Banyak hal, setting dia kadang-kadang kalau tak betul setting dia lagi. Tapi saya suka guna sebab dia lebih tahan. Jaga hayat dia lebih kesenang bel macam iPhone lah. Ini Android lah. Senang cerita. Saya pakai iPhone. Saya pakai Note 20 Ultra. Saya pakai iPhone 12. Lebih mudah guna Note 20 Ultra. Samsung guna Android senang. Buat kerja senang, semua senang. Tapi saya suka guna iPhone sebab ada kelebihan dia. Macam sekarang video yang tuan-tuan tengok video ni, dia ambil guna iPhone 12 Pro Max. Ni LAN PO4 ni macam iPhone. Banyak cerewet, macam-macam hal, susah nak faham, complicated. Tapi seronok pakai dia. Tuan-tuan beli iPhone, pakai iPhone. InsyaAllah tuan-tuan dah sekali dah pakai iPhone, tuan-tuan tak nak pakai iPhone lain dah. Itu pengalaman saya. Okay, saya dah cover tentang ketahanan fizikal, dah cover ketahanan tenaga. Okey. Voltage dah cover. Setting dah cover. Okey, satu lagi ketahanan tenaga ya. Dekat yang nampak. Last ketahanan tenaga. Kita ada dua tajuk tadi. Saya tak perasan ni kan satu tajuk. Ketahanan tenaga dengan amp hour. Ketahanan tenaga, macam mana kita nak bagi bateri tu tenaga dia lebih panjang.
tuan-tuan kena pastikan bilik tu tak panas. Bila bilik yang tempat kita simpan bateri tu tak panas, tenaga bateri lebih tahan lama, lebih panjang. Macam rumah saya, bilik bilik bateri saya tu memang akan ada apa? Akan disebabkan aircon. Aircon daripada luar. Kalau tuan-tuan tengok rumah saya yang biasa follow saya, tahu kan keadaan rumah saya macam mana. Jadi bila saya buka aircon, saya onkan aircon 2.5 horsepower atau 5 horsepower dekat ruang tamu rumah saya tu. Bilik store, bilik store tempat saya simpan bateri lithium, saya buka pintu sliding tu sikit supaya angin sejuk, supaya udara sejuk, aircon daripada ruang tamu boleh masuk ke bilik bateri. Jadi bila bilik bateri tu sejuk dengan aircon, percayalah, saya dah buat praktikal, bateri lebih tahan lama. Bateri saya tahan sehingga 24 jam. Ha, tetapi macam mana saya boleh kena bil RM20, RM30? Siapa yang follow saya lama, yang tengok setiap video saya, korang tahu kan, setiap bulan saya akan buat review berapa bil elektrik saya. Ha, buka pintu ni, bergema. Ramai siapa yang follow saya, mesti dah tahu dah. Setiap bulan saya akan buat review tentang bil elektrik saya. Biasanya RM23, bulan ni RM30. Tak lebih RM40. RM20 lebih ke RM30, tak lebih RM40 lah. Selepas saya upgrade ke 8kW, tak lebih RM40. Kenapa ada RM30-40 tu? Okay, sebab macam ni. Bila waktu malam, tenaga ni saya dah cover. Ni saya dah cover eh. Pastikan bilik tu sejuk ataupun tidak panas, atau ada aircon, ada udara aircon masuk, sejuk aircon masuk. InsyaAllah tenaga bateri dia terpanjang. Macam mana rumah saya tu, saya pakai solar. Saya kata solar saya 24 jam. Solar saya boleh cover kalau bulan tu tak ada hujan, tak ada mendung, panas je kan. Solar saya boleh cover 24 jam. InsyaAllah, biasa macam tu hari-hari. Tapi macam mana boleh kena bil RM23? First, pertama, lampu. Lampu saya guna TNB. Lampu saya, kenapa saya letak lampu TNB? Sebab saya tak sengaja, masa itu masa saya buat solar tu, saya cuai buat kerja, saya terlupa. Saya tak perasan circuit lampu tu tak masuk solar, masuk TNB. Jadi boleh, saya boleh kias sebenarnya, tapi saya malas kan, saya malas nak buat. Lampu pun bil tak tinggi mana. Jadi sebabkan malas tu saya biarkan. Jadi bil lampu tu yang kena kira dekat bil TNB. Satu, ada lampu guna solar, tapi ada lampu guna TNB. Jadi itu yang kena kias bil TNB. Okey, nombor dua, aircon. Dari jam 11 pagi sampai 2 PM, guna 100% solar. Cover untuk rumah saya, aircon semua. Daripada pukul, dalam pukul 12.30 PM hari-hari, dalam pukul 12.30 PM, 12.30 tengah hari, hari-hari, bateri saya dah full charge. Dah full charge 100%, 58 volt lithium. Setiap hari 12.30 memang dah full charge 58 volt. Tak ada masalah. Kita akan ambil kira balik pukul 2. Dari pukul 2, 2 PM, saya punya anak-anak saya, keluarga saya biasanya akan buka aircon, akan on aircon sampai petang. Jadi daripada pukul 2 PM sampai pukul 4 PM ataupun pukul 3.30 lah. 3.30 biasa 3.30. Ya, biasanya kita tutup aircon pukul 3.30 lah. 3.30 pukul 4 lah kan. 3.30 lah sampai 30 PM. Daripada 2 PM sampai 30 PM ni, dia akan guna solar plus bateri. Pukul 2 petang, iridium dah makin lemah. Saya punya aircon akan guna solar plus bateri. Maksudnya solar dengan bateri combine. Solar dekat tabung bung dah tak mampu. Mungkin biasanya dah tak, insyaAllah tak mampu nak support aircon yang kuat. Dengan luar panas lagi, aircon tu akan run, compressor akan run. Jadi panel solar tak mampu nak tanggung 100%. Dia akan ambil tenaga bateri dah penuh tu
untuk bantu sehingga 3:30 petang. Eh? Jadi bila berlaku macam ni, saya punya tenaga bateri akan mula drop, akan mula turun. Dari 58 dia akan turun. Yang buat nombor 2 dia nampak semua ni baru nak bilik. Apa ya? Nombor 2 pandang nampak. Nampak. Okey, netizen. Kalau tuan-tuan tak sempat nak tengok, pause dulu tengok, lepas tu je play balik, okey. Okey, selepas tu pukul 3:30 PM set offkan aircon sampai pukul 5 PM set offkan aircon pukul 3:30 petang sehingga 5:30 petang, dia akan tenaga elektrik saya akan guna 100% solar semula. 100% solar. Bateri akan mula charge semula. Tapi tidak sekuat macam voltage bateri charge pada pukul 11 pagi sampai 2 petang. Tak sekuat macam tu. Pada pukul 5 petang tu bateri akan charge semula sampai pukul 7 malam. Tapi tak sekuat mana. Pada 7 malam, pada jam 7 malam, bateri saya tadi asal dia 58 volt waktu pukul 12:30 tengah hari. Pada pukul 7 malam dia akan drop ke 52 volt. Dia akan drop 6 volt. Pukul 7 malam biasa dia akan drop sampai 52 volt. Okey, yang sini bab penting. Kenapa bil saya boleh kena, walaupun saya guna solar 24 jam, kenapa bil saya boleh kena ada RM23, RM30 sebulan? Ini bab penting. Pukul 7 malam bateri saya tinggal 52 volt. Saya guna bateri 48 volt, 400 kH untuk inverter nombor 1. Bateri kita yang kat luar tu, yang saya ada dua inverter, ya. Kalau tuan-tuan tengok biasa follow saya, tahu saya ada dua inverter rumah saya, ada dua set bateri. JMP tu ya. Ya. Okey. Kejap. Mana dua inverter ni? Ada tak? Ada. Okey. Yang nombor 2 tu dia 230 volt kali 400 kH juga tu. 92,000 bahagi 1,000. 90,000 hour. Okey. Yang nombor 2 pun 48 volt, 400 kH. 48 volt. Kan ni 230 kH. Saya silap. 234 bateri tu 230 kH. Lepas tu kali 2 sebab dia 8 biji. Kali 2 460 kali 48 volt. Oh, 22,080. Eh? Haa, 22,080. Berapa YS tadi yang? Okey, jadi 2 bateri lah. Bateri 2 bateri ni, nanti saya akan ajarkan tajuk yang ni. Ni M hour, PH. Boleh masuk lagi. Jadi saya guna 2 bateri. Inverter nombor 2. Bateri ni tak pernah penuh. Bateri inverter nombor 2 ni dekat ruang tamu saya, kalau perasan warna putih biru, warna putih biru brand MPP. Bateri tak pernah penuh. Sebab apa tak pernah penuh? Sebab panel tu sikit. Panel tu 2 kW aja.
bateri tak boleh cover. Panel tu 2 kilowatt saja, bateri tak boleh cover, jadi tak pernah penuh bateri tu. Kecuali kalau saya pergi bercuti keluarga saya 2-3 hari, saya balik baru ada penuh. Jadi inverter nombor 2 ni dia tetap bergantung dengan bateri inverter nombor 1. Memang tak pernah penuh kan? Waktu malam ni memang biasa tak cukup lah. Okey. Pada jam 7 malam, dekat yang clear, nampak yang kapur tekan eh. Pada jam 7 malam, saya akan on aircon. On aircon. Bila on aircon, bila compressor aircon run, aircon saya amp dia sehingga 9 amp, hampir 10 amp ya. Satu biji tu 2.5 horsepower. Bila saya on, dia akan tarik current sehingga 9 ke 10 amp. Bateri tak boleh cover. Sebab apa bateri tak boleh cover? Sebab bateri bila on aircon, bateri saya dah tinggal 52 volt. Bila tinggal 52 volt, bila saya onkan aircon, bateri ni akan cepat drain. Dia akan drop, dia akan drain. Sebab saya setting bateri saya 50 volt. Saya setting. Maksud 50 volt ni around dalam 80% lah. Dalam 80% ke 70% macam tu. 70 ke 80% penggunaan tenaga. Jadi bila bateri solar saya dah drop ke 50 volt, automatik TMB akan switch on. Maksud solar ni akan cut off, dia akan auto switch ke TMB. TMB akan take over sebab bateri dah, voltage bateri tu dah drop. Saya setting 50 volt maksima. Dia drop maksima 50 volt. Maksudnya bila bateri solar saya dah drop ke 50 volt, automatik bateri akan cut off. Sistem solar inverter akan auto change, akan auto switch ke TMB. TMB akan take over, bateri tu akan standby saja. Jadi bila pasang aircon, bila saya pasang aircon 2.5 horsepower, bateri daripada 52 volt dia akan cepat drain. Dia akan drop kurang dari 50 volt. Bila dia drop 50 volt, TMB akan take over. Nampak? TMB akan take over dalam 1 ke 2 jam. Masa ni lah saya kena bayar bil TMB. Nampak eh? Saya kena bayar bil TMB untuk dua. Satu untuk lampu dan dua untuk aircon. Bila jadi macam ni, bila pasang aircon, bateri tu drop kurang 50 volt, dia drop sehingga kurang 50 volt, TMB akan auto switch. Sistem solar inverter akan auto switch ke TMB. Jadi bila masuk TMB, saya bukan kena bayar aircon saja bil. Saya kena bayar untuk aircon, untuk TV, untuk lampu, untuk komputer, untuk petik ais, untuk apa lagi ya? Untuk cas handphone. Semua kena bayar. Bil dah mula jalan balik sebab bateri solar dah drop kurang 50 volt. Jadi semua jalan TMB. Macam mana? Okey, sekarang dah betul TMB kan? Macam mana dia nak jadi 24 jam solar? Wah, cikgu kata, Cik Rizal kata rumah pakai solar 24 jam. Tapi masuk TMB. Okey, macam ni. Bila aircon AC compressor cut off. Okey. Bila aircon dia compressor ni dia cut off selepas 2 jam, 1 jam ke 2 jam, dia dah sejuk, dia dah dapat suhu yang saya set 25 darjah Celsius untuk ruang bilik tu. Aircon compressor akan cut off ataupun aircon akan drop daripada 9 volt, dia akan turun sampai 1 volt, 2 volt. Daripada 9 amp, aircon punya load daripada 9 amp, dia akan turun sehingga 2 amp atau 1 amp. Maintain ataupun bila dah 100% cut off, 100% cut off, amp akan jadi kosong ya? Jadi bila aircon compressor ni dah cut off sebab suhu bilik dah capai 25 darjah Celsius ni, Bateri ni dia akan naik balik ke 52 volt. Nampak tak? Ini teori tak masuk akal. Tuan-tuan belajar dekat sekolah, tuan-tuan pergi belajar kat mana pun, teori tak masuk akal. Tapi praktikal dia macam ni.
Selepas bila aircon tu dah cut off, bateri ni akan naik 51 volt atau 52 volt, dia akan naik balik. Bila bateri ni naik aja over 50 volt, bila compressor aircon dah cut off, bateri solar dia akan naik balik 51 volt atau 52 volt. Senang cerita, bateri solar ni akan naik melebihi 50 volt. Nampak ya? Naik melebihi 50 volt. Solar akan on semula. Nampak? Solar ni akan on balik. Inverter saya akan auto switch, akan cut PNB dan auto switch ke sistem solar balik, ke bateri. Sehingga jam 7 AM atau 8 AM. Tapi kalau mungkin mendung, bateri tak cukup cas, kadang-kadang pada pukul 5 pagi sistem solar tu akan auto switch ke TNB balik. Jadi macam tu cara bateri ni berperanan, bateri berfungsi. Yang rasa sampai tak mesej abang? Netizen boleh faham tak? InsyaAllah boleh. Okey. Saya cuba sampaikan cara mudah, cara yang sesimple yang boleh tuan-tuan faham. Harap tuan-tuan faham lah . Kalau tuan-tuan tak faham, jangan call saya . Jangan call saya, jangan WhatsApp saya pasal ni. Minta maaf, saya sibuk, tak dapat nak layan. Kalau tuan-tuan call saya atau WhatsApp saya tentang bisnes, atau tuan-tuan nak beli buku ke, tuan-tuan nak minta saya pasangkan solar di rumah tuan-tuan ke, okey. Kalau tuan-tuan nak minta saya pasangkan solar di rumah tuan-tuan, boleh call nombor di bawah. Tapi kalau tuan-tuan call saya disebabkan nak tanya hal ni, minta maaf, saya tak dapat nak layan, saya sibuk. Jadi tuan-tuan boleh fahamkan, cuba fahamkan ni, ataupun beli buku ni . Beli buku dekat Lazada, dekat Shopee, dekat Lazada, dekat Mudah Nak Main. Shopee, Lazada, Mudah Nak Main dah jual, atau nombor di bawah, di WhatsApp. Harga RM210 hingga RM250. Harga dia RM210 hingga RM250 . Okey, habis soal, habis tentang tenaga, ketahanan tenaga, habis. Jadi kita akan masuk bab akhir, M Hour. Kita masuk tajuk akhir, iaitu M Hour, H. Apa itu M Hour? M Hour ni adalah ketahanan sesuatu bateri. Contoh, banyak saya dah ajar dalam ni. Tuan-tuan nak tahu lebih, sila beli buku saya ni. Sila beli buku saya ni . Jangan kedekut sangat duit. Tuan-tuan beli buku ni, insyaAllah tuan-tuan boleh jimatkan bil. Beli buku ni, baca, fahamkan. Lepas tu, carilah part time apa-apa, buat kerja part time ke, online business ke apa ke, cari modal, pasang solar . Jadi apa, jangan suka sangat orang hantar makanan depan pintu. Kalau nak makanan, pergilah cari . Buat motor, pergi cek rezeki. Jangan suka sangat tunggu orang hantar makanan depan pintu, tak bagus . Okay, jadi ilmu dah ada, modul pun dah ada. Sila beli untuk memajukan diri sendiri . Dekat YouTube ni sekadar apa cakap, tak adalah apa, tak adalah penuh ni. Tuan-tuan akan dapat beberapa ilmu penting saja. Yang lebih penting ada dalam buku dan kena masuk kelas. Apa itu EH? EH ni adalah M Hour. EH ni adalah M Hour. M Hour ni adalah berapa lama barang elektrik tu kita boleh pakai. Contoh, okay, solar dia. Ini ya, video. Ini kipas ni. Ini table fan. Stand fan. Okey, contohnya stand fan ni, kalau kita nampak kat sini 58 watt. Nampak tu? Tu kat sini tu. 58 watt. Berapa volt? Berapa volt dia tulis tu? Ada nampak tak berapa volt? 240 volt. Nampak tu? Ni. 240 volt, 50 hertz, 58 watt. Jadi berapa M? Berapa M? Senang je. Kipas tu 58 watt. 240 volt. Bahagikan
58 watt bahagi 240 volt bersamaan 0.24 m. Clear ya? Bersamaan 0.24 m. Jadi kita nak pakai bateri kipas ni, kita nak pakai bateri berapa jam? Okey, contohnya kita pakai bateri, dekat bateri, bila tuan beli bateri, dia ada volt, ada EH. Biasanya 12 volt, 6 volt, eh? Ha, kalau 12 volt tu 100 EH. Kalau 100 EH tu dia punya tenaga kurang panjang. Ada tu 12 volt 200 EH, lebih panjang tenaga dia. Ada tu 12 volt 250 EH. Ada tu 12 volt 280 EH. Jadi bila tuan-tuan beli bateri, tuan-tuan kena tengok dia punya EH. Makin tinggi EH, makin mahal harga bateri tu. Tetapi makin tinggi EH, makin panjang dia punya apa? Dia punya masa, tenaga yang kita boleh guna. Okey, sekarang ni kipas tu 0.24 m. Jadi kita guna 2 biji bateri. Perumpamaan 2 biji bateri. Ha, 3 biji lah, 3 biji. 12 volt 100 EH. 12 volt 200 EH. 12 volt 300 EH. Okey. Jadi macam mana kita nak kira dia punya M hour? Ha, kira dia senang je. Kalau kita guna bateri tahu macam ni. Macam ni tuan-tuan susah nak faham. Saya akan ajar teknik yang tuan-tuan mudah nak faham. Mudah nak faham. Saya nak guna bateri 12 volt 12 volt 100 EH. Bermaksud perlu guna 1 unit bateri. Bateri tu 12 volt 100 EH, perlu guna 1 unit bateri untuk dapatkan 12 volt punya sistem. Lepas tu saya nak guna sistem 24 volt. Inverter pun kena upgrade guna inverter 24 volt. Saya guna. Kalau tuan-tuan tak faham, ini susah sikit nak faham. Tapi kalau tuan-tuan faham, bagus. Sekiranya tuan-tuan tak faham, anda tak faham, sila beli buku ni. Saya dah ajarkan semua dalam ni. Dah ajar dah. Yang tentang bateri, tentang EH-EH ni semua dah ajar dalam ni. Tu bateri tu EH. Banyaklah. Belilah tuan-tuan kena belilah. Okey. 24 volt 100 EH. Jika tuan-tuan nak gunakan sistem 24 volt, kalau tuan-tuan tengok saya punya video yang semalam, tajuk dia tentang inverter. Install solar installation technique inverter. Saya dah ajarkan dalam keadaan mana kita perlu guna sistem 12 volt. Dalam keadaan mana kita perlu guna sistem 24 volt. Dalam keadaan mana kita perlu guna sistem 48 volt. Saya takkan terangkan lagi dekat sini. Tuan-tuan kena tengok balik video yang semalam, yang sebelum ni. Video ni saya masukkan yang sebelum video ni, tentang solar installation, solar installation technique, tajuk inverter, inverter specification dekat tajuk dia semalam. Inverter lah. Tengok video sampai habis, tuan-tuan akan faham. Jadi saya akan terus sambung saja. Sebab video ni pun dah sedia maklum memang panjang. Saya tak nak panjangkan lagi video ni. Jadi tuan-tuan tengok yang video semalam tu untuk faham yang tajuk sekarang ni. Jadi ada barang elektrik kita perlu gunakan 12 volt 1 EH. Ada barang elektrik kita guna 24 volt. Ada barang elektrik kita kena guna 48 volt.
Kalau barang elektrik yang untuk 48 volt, kita guna sistem 12 volt, dia tak boleh berfungsi sebab tak cukup power. Jadi sekiranya kita mahu guna sistem 24 volt 100Ah, kita kena guna 2 unit bateri series. Ni series. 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 Ni tak adalah, ni sebiji je tak adalah kan. Sebiji tak adalah. Series. Sekiranya kita mahu gunakan sistem 48 volt 100Ah, kita mesti guna minima paling sikit 4 unit bateri series. Series. Nak tahu apa series, apa parallel, apa series parallel, kena beli buku yang saya tulis. Okey, jadi pengiraan dia, pengiraan dia adalah 12 volt kali 100Ah sama dengan 1200. Azan eh, sekejap ibu. 1200 watt hour. Okey, berhenti dulu azan, buat azan kita sambung balik. Kita sambung balik tuan-tuan dan puan-puan. Tadi azan, kita kena menghormati azan eh. Alhamdulillah sebagai umat Islam, kita kena menghormati azan. Okey, untuk nombor 2, voltage volt kali M, dia akan jadi watt. Voltage kali AH, M hour, dia akan jadi watt hour. Nanti kita terangkan. Jadi 24 volt kali 100Ah, ada 2 biji bateri eh, sama dengan 2400 watt hour. Dan nombor 3, 48 volt kali 100Ah. Yang ni 48 volt kali 100Ah guna 4 biji bateri, 4800 watt hour. 4800 watt hour. Okey, kita walaupun kita dapat jumlah total, kita tak boleh ambil jumlah total. Sekarang kita tengok bateri apa yang kita guna. Saya lebih suka guna bateri lithium. Lithium. Jadi lithium dia boleh pakai sehingga 90%. Jadi kita akan try pakai maksima 1200 watt hour. Kita pakai 90%, jadi tolak 10% lah. Tolak 10%. Kita boleh pakai 1080 sahaja. Kira ya. Kita boleh pakai 12 volt 1080 watt hour sahaja. Untuk sistem 24 volt 2400 24 volt kita tolak 10%. Kita pakai 90% saja tenaga bateri, 10% simpan. Boleh pakai 2160. Untuk sistem 24 volt kita boleh pakai 2160 watt hour saja. Untuk sistem 48 volt tak cantik. Cantik lawan sikit. 48 volt 4800 watt hour, tolak 10%, 4320. 48 volt 4320 watt hour. Jadi watt hour ni menentukan berapa jam kipas ni, nampak kipas ya, berapa jam kipas 58 watt boleh berfungsi secara terus tanpa stop-stop. Tekan
dia punya nombor 3 tu dia jalan je, pusing je. Okey, cara dia 12 volt. 1080 dia yang bahagi 58 watt. Ni 58 watt kipas ni tadi. 58 watt bahagi 58 watt 18 jam 18.6 18 jam. Jadi dia boleh jalan dalam 18 jam tanpa berhenti. Jadi kita gunakan bateri, sebiji bateri 12 volt 100 Ah, on kan kipas ni nombor 3. Dia boleh jalan, dia boleh berfungsi, dia boleh berpusing sehingga 18 jam tanpa henti. Jika kita guna sistem 24 volt pula, berapa tu? 2160 watt hour bahagi 58 volt. Clear yang? Nampak? 37 jam. Kipas ni dia boleh berfungsi selama 32 jam tanpa henti menggunakan 2 biji bateri 12 volt 100 Ah. 37 jam tanpa henti eh. Alright, nombor 3. 4320 watt hour bahagi 58 watt sama dengan 74. 74 jam. Okey. Sekarang pastinya insya-Allah pastinya anda telah lebih faham apa itu watt hour pada bateri. Amp hour, Ah. Apa itu Ah? Ni, Ah. Ya. Ah, amp hour pada bateri. Sekiranya tuan-tuan menggunakan untuk kipas, untuk sebiji kipas ni 58 watt, tuan-tuan menggunakan bateri 12 volt 100 Ah, tuan-tuan boleh menggunakan 18 jam kipas tanpa henti. Sekiranya tuan-tuan menggunakan sistem 24 volt, tuan-tuan boleh guna 37 jam. Sekiranya tuan-tuan menggunakan sistem 48 volt atau 4 biji bateri 12 volt 100 Ah, tuan-tuan boleh menggunakan kipas tanpa henti selama 74 jam. Eh? Alright, terima kasih kerana menonton. Sila like page kita Mahbub Engineering Seram Berhad di Facebook. Sila subscribe channel kita Mahbub Engineering Seram Berhad. Sila beli buku kita, boleh call di bawah ataupun boleh beli di Lazada, di Shopee, di Mudah.my. Terima kasih penonton, semoga bermanfaat. Sila sharekan video ni kepada rakan-rakan anda atau kenalan-kenalan anda. Semoga sama-sama kita boleh belajar dan memanfaatkan ilmunya. Saya Muhammad Azir Zal Aziman, saya pengarah syarikat Mahbub Engineering Malaysia Seram Berhad. Saya antara penulis buku elektrik dan solar yang terbaik di Asia Tenggara. Setakat ini saya telah menghasilkan 5 buah buku. Saya pakar elektrik, saya pakar solar Malaysia terbaik. Terima kasih.